$154 for a Prius? Apa khabar semua? Dalam video kali ni kita nak tengok kenapa kereta dekat Singapura harga dia sangat mahal. Ni saya bukan cakap pasal Ferrari ke Lamborghini ke tau. Ini kereta biasa macam Toyota Vios dekat Singapura harga dia RM330,000. Ha, kalau nak bandingkan dekat Malaysia RM90,000 sahaja. Kereta dekat sana dekat 4 kali ganda lebih tinggi dari Malaysia. Padahal kita tahu kalau kereta import ni nak masuk ke Malaysia pun dah kena cukai. Itu pun masih lagi jauh lagi murah daripada dekat Singapura. Kira kalau anda duduk Singapura contohnya, nak guna kereta tu memang kena betul-betul mampu. Memang betul negara diorang negara maju, jadi income purata dia lebih tinggi lah daripada dekat Malaysia. Tapi dengan income yang macam tu pun, diorang tak 100% mampu nak pakai kereta ni. Kalau nak pakai macam kita, mak ayah satu kereta, anak masuk you beli satu kereta, anak nombor dua masuk you beli lagi satu kereta dekat dia. Saya rasa kalau duduk Singapura memang tak dapat lah macam tu. Baik guna public transport saja. Kalau kita kan, mesti kita marah dekat government sebab kereta harga mahal sangat. Tapi orang Singapura ni dia tak marah ke dekat government dia? Kenapa diorang tak membantah pula kerajaan? Kerajaan diorang letak cukai yang tinggi macam ni kan? Apa sebabnya kerajaan dia tak bagi orang Singapura ni pakai kereta? Ha, jom kita tengok kenapa harga boleh jadi mahal sampai macam tu sekali. Baik, sebelum kita pergi pada pengiraan macam mana harga kereta boleh jadi berlipat ganda dekat Singapura, kita tengok dulu kenapa sebenarnya kerajaan Singapura cas harga setinggi ni untuk memiliki kereta dekat sana. Kalau nak ikutkan, Singapura ni sebenarnya sebuah bandar yang sangat terancang. Dan dalam perancangan diorang ni memang dah ada limit berapa banyak kenderaan yang dibenarkan atas jalan raya. Sebab cuba anda bayangkan, kita rancang bandar elok-elok, tiba-tiba ada banyak sangat kereta atas jalan. Jadi jalan pun akan jam kan? Bila jalan jam, kira tak berkesanlah bandar yang kita rancang penat-penat awal-awal tadi. Jadi sebenarnya itu je sebabnya memang kerajaan Singapura nak limitkan bilangan kereta dekat atas jalan raya. Macam yang saya cakap awal-awal tadi, Singapura ni dikira sebagai negara maju lah. Jadi pendapatan diorang secara purata, kalau kereta tu harga macam dekat Malaysia, memang diorang boleh beli seorang satu instead of satu keluarga satu kereta. Cuma menariknya dekat sana adalah kerajaan pilih untuk limitkan bilangan kereta ni dengan cara naikkan harga supaya tak semua orang mampu beli. Of course, kalau nak buat macam ni, public transport kena sangat bagus lah kan? Tapi kalau public transport bagus pun, agak beranilah diorang ni buat keputusan untuk naikkan harga kereta. Ini je cara yang diorang rasa sangat berkesan untuk limitkan bilangan kereta dekat atas jalan. Saya tak tahulah kalau ada kelonggaran untuk yang ada special need yang perlukan kenderaan ke, ataupun semua sama rata saja. Kalau nak beli kereta, kena bayar mahal. Kalau anda tahu pasal kelonggaran ni, cuba komen dekat bawah. Baik, sekarang kita dah tahu kenapa kerajaan Singapura cuba limitkan bilangan kenderaan atas jalan. Jadi sekarang kita tengok pula apa yang diorang buat sampai kereta boleh jadi sangat mahal. Baik, yang pertama sekali, harga asal kenderaan tu dinamakan Open Market Value ataupun OMV. Ini harga asal lah, maknanya dekat mana-mana negara dalam dunia ni pun, kalau kita nak beli kereta, ha, inilah harga asal dia. Dalam website yang saya cek tu, dia guna contoh kereta Audi A4. Harga OMV kereta ni dalam RM100,000. Kalau anda nak tahu, kereta ni harga dia dalam RM200,000 lebih sikit lah dekat Malaysia. Tapi kalau dekat Singapura, harga dia dah hampir RM600,000. 3 kali ganda harga dekat Malaysia dan 6 kali ganda harga asal. Kira kalau orang Singapura mampu beli kereta ni dan compare dengan orang Malaysia yang mampu beli kereta ni, orang Singapura tu lagi banyak duit lah sebenarnya. Jadi selain dari OMV, apa lagi cas tambahan yang orang Singapura kena tanggung untuk beli kereta macam ni? Baik, kos yang kedua di dipanggil sebagai Additional Registration Fee ataupun ARF. ARF ni semua kereta kena dan dia macam satu bentuk cukai atau bayaran yang dikenakan untuk register kereta tu. Dan ARF ni pula dia bergantung kepada harga kereta. Lagi mahal kereta tu, lagi tinggi ARF. Kalau harga kereta tu RM60,000 ke bawah, ARF adalah 100% harga asal kereta ataupun OMV tadi. Untuk RM90,000 berikutnya pula, ARF adalah 140% OMV, dan untuk harga yang lagi tinggi, ARF adalah 180% OMV. Berbalik pada contoh kereta Audi A4 tadi, harga OMV dia RM100,000 kan? Jadi untuk RM60,000 yang pertama, ARF dia 100%. Maknanya kena bayar RM60,000 dekat situ. Untuk RM40,000 selebihnya pula, ARF adalah 140%. Maknanya 140% dari RM40,000 adalah RM56,000. Jadi total ARF untuk kereta ni adalah RM116,000. Nak kena ingat ya, harga kereta tadi baru RM100,000 tau. Jadi jumlah sekarang adalah RM226,000. Banyak tu kan? Tapi ni belum habis lagi. Kos yang ketiga pula dipanggil excise duty dan GST. Saya sebenarnya sampai sekarang masih tak faham lagi excise duty ni apa. Tapi apa-apa pun, excise duty untuk kereta dekat sana adalah 20% OMV. Jadi kalau ikutkan kereta kita tadi, Audi A4, harga asal adalah RM100,000. Maknanya excise duty dia adalah RM20,000. Lepas dah tambah excise duty, dia tambah pula dengan 7% GST. Jadi total sekarang OMV plus excise duty plus GST plus dengan ARF, harga dia dah jadi RM244,000. Dan ini belum habis lagi tau, ada dua lagi kos yang perlu ditambah sebelum dapat harga jualan. Kos yang keempat pula dipanggil Certificate of Entitlement ataupun COE. COE ni macam satu sijil perakuan yang membenarkan kereta ni dipandu atas jalan raya Singapura selama 10 tahun. Dan saya tak pastilah kalau kita guna kereta ni 5 tahun je, dapat refund balik tak COE tu? Mungkin kalau dekat sini ada pendengar dari Singapura, anda boleh komen dekat bawah. Boleh refund tak? Sebab COE ni mahal tau dan harga dia tak menentu. Dia ikut demand kereta pada masa tu. Masa demand kereta tengah tinggi, COE akan jadi mahal. Tapi secara average, kalau convert ke duit Malaysia, COE ni harga dia dalam RM140,000. Berpeluh nak bayar. Kalau tak boleh refund, saya tak tahulah nak cakap apa. Okey, jadi total cost untuk kereta Audi A4 kita sekarang, selepas kita tambah OMV dengan ARF, dengan excise duty, dengan GST dan juga COE tadi adalah RM384,000. Okey, ada satu lagi kos yang kita belum cover sebelum dapat harga sebenar jualan kereta ni. Jadi kos yang kelima adalah dealer's margin. Ini maknanya keuntungan untuk kedai yang menjual tu lah. Yelah, kalau tak ada margin ni, siapa pula yang susah payah nak pergi tolong jual kereta tu kan? Diorang pun nak makan juga. Dan kebiasaannya dekat sana, margin keuntungan diorang adalah antara 15% untuk kereta biasa dan boleh sampai 50% untuk brand yang mewah. Kalau saya lah, personally 15% tu saya boleh terima lah. Tapi kalau sebuah kereta margin dia sampai 50%, macam lebih-lebih lah pula kan? Sebab margin tu dia bukan di atas OMV tau. Dia margin ni di atas OMV plus kos-kos yang kita dah tambah tadi. Jadi kalau contoh kereta Audi A4 tu, tadi kita dah tambah semua dan kos dia adalah RM384,000. Dan katalah penjual minta margin sebanyak 50%, maka harga jualan yang sebenar pembeli kena bayar adalah RM577,000. Tak ke RM600,000 tu? Memang sangat jauh kalau compare dengan harga asal tadi kan. Jadi kereta dekat sana memang absolutely overpriced. Jadi kesian jugalah dekat jiran kita ni. Bagi saya, diorang kena fikir betul-betul lah, make sense ke tidak untuk beli kereta dekat sana, ataupun cukup dengan naik public transport saja. Saya rasa dekat sana, kalau dalam bandar terutamanya, memang boleh hidup kalau guna public transport saja. Sebab public transport dekat sana kira antara yang terbaik di dunia lah. Mungkin sebab tu rakyat dia tak kisah sangat ada kereta atau tak ada kereta. Tapi apa-apa pun, tak boleh tidak, memang rasa bersyukur juga duduk dekat Malaysia ni sebab boleh beli kereta dan dapat drive. Sebab drive ni macam satu freedom lah bagi sesetengah orang. Kalau tak mampu kereta baru, boleh beli kereta second hand dekat Kalis ke, dekat Mudah ke. Tetap juga dapat bergerak dari point A ke point B. Jadi korang rasa kesian tak dekat jiran kita tu? Ke korang rasa kalau hidup macam tu lagi best? Jangan lupa tinggalkan komen anda di bawah. Dan kalau anda dapat belajar sesuatu dari video ni, saya hargai sangat kalau anda dapat bantu kami dengan dua klik. Klik butang like dan klik butang subscribe. Jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.